Minat mendalam terhadap motosikal berkuasa tinggi tetapi tidak mampu memilikinya membuatkan pereka grafik Habibur Rahman Romli memuaskan hatinya hanya dengan memiliki miniatur kendai itu. Sehingga kini, Habibur sudah mengumpul 200 koleksi pelbagai model dan saiz motosikal berkuasa tinggi seperti Suzuki BMW, Ducati, Honda, Kawasaki, KTM dan Aprilia yang sebahagian besar dibeli menerusi dalam talian. Harga seunit motosikal miniatur itu pula mencecah ratusan ringgit, bahkan ada yang hingga RM1,000. Katanya, bukan semua orang mampu memiliki motosikal itu yang harganya terlalu mahal hingga mencecah puluhan ribu ringgit. Walaupun kita tak semestinya bila kita mengumpul motor-motor besar ni, kita kena guna motor besar kan? Dia cuma lebih pada minat kan kita yang sendiri lah. Macam mana boleh mengumpulkan sampai 800 orang sekali tu? Macam mana boleh buat? Okey, kita bermula pun daripada 2-3 orang. Bila lama-lama berkembang Facebook tu, dia secara automatik bila orang mencari kata nama motosikal diecast tu, dia akan jumpa nama page kita. So dia akan kita akan approve lah kalau dia orang tak masuk. Habibur berkata dengan hanya dapat memegang motosikal itu walaupun dalam bentuk miniatur sudah cukup memuaskan hatinya kerana meminati kenderaan itu sejak dari bangku sekolah lagi.